나 내가 로로메나 나 그래 버저버저 애도 또 동게 되나 아니 한 뭐 우야다 이때 또 동기 동기 지나 뭐 또 동게 해봐 이걸 보이던 안강 진지 람냠 현대 야오래 아두는 내야 낭나 수많이 하이겠다 봐 나 코이 내야 마람 사드는 내야 마판데 해 토라봐 낭기 세이두는 내야 셋 수많이 내야 모이다 하이겠다 봐 Tak hayu ni yang ye. Nak kui ne, madam sah jenah tongkan deh tolaba. Aiyi lisa sih na set. Mami ya, aku ini ni hai mak amoi siam hendi hai malam ni ngoh. Kau nak hai dok? Mui tu nui tu makan alik ye. Jadi cek apa tanda mui tu nak alik biar ke? Tapi mak hang tu betul kanu? Nanti ye, aku ibu bapa hai rom gini ni ngoh mak amoi sih tu nih hai lisa. Ish, tunggu ni tunggu ni. Nui nak pergi tanda kau hadir ke? Nui tu mui nak kau biar kerja sih buka. Iyo ni. Aja aku cawan macam tu biar kerja. Mau pernah tahu tu ni macam nak kena sini tu sih. Kena tahu di sana kalau kau kau, betul tak? Darling, don't worry about me, please. Please, Rocky, please, don't betray my sincere love. I love you very much. Have trust. I'm coming soon. Bye. Bye bye.